اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى نبينا محمد استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه ان شاء الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اعوذ بالله من النار من شر الكفار ومن غضب الجبار وعزته الرسولين اللهم غنينا بحلال حرام وسوى بسم الله يا دائم يا حي يا فرد يا ود يا أحد يا صمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأنا تأمين ويا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي اتقوا الله فقد فاز المتقون ولم تعلينا حكمتك وانشر علينا من حزائمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق <applause> الله بسم الله ما شاء الله لا سوى بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمه فمن الله بسم الله ما شاء الله لا ياتي بالحسنات الى الله بسم الله ما شاء الله لا ياتي بالحسنات الى الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Alhamdulillah jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita petang ni mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa sebagai bekal untuk menghadap Allah Ta'ala di Allah Masya InsyaAllah maghrib ni untuk ditujukan eh, selalunya ada kuliah di Masjid Baitul Amin dulu Masjid Husna Al-Husna Pucung <coughs> saya tujukan untuk Masjid Baitul Amin di Pucung InsyaAllah maghrib ni online eh? Mudah-mudahan akan datang Allah berkati kita dapat offline Langsung terus di masjid InsyaAllah mudah-mudahan Sama-sama kita berdoa Untuk lagi barakah kita mulakan surah Al-Fatihah InsyaAllah Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Surah al masjid. insyaAllah Mohon sahabat-sahabat di Baitul Amin Di Baitul Amin share Masa pucung mohon share sahabat-sahabat insyaAllah share kuliah petani Kita tak guna kitab yang biasa Kita baca baca tafsir Tuan Guru Abdul Aziz nikmat tafsiran Al-Fatihah insyaAllah InsyaAllah Alhamdulillah Kita teruskan Kita dah masuk muka surat 15 eh. Kalau ikut siri saya Muka surat 15 Tafsir Tuan Guru Masih di Belum masuk lagi Alhamdulillah Kita masih lagi bismillah eh. InsyaAllah Bismillah Semuanya bismillah Masih lagi tak lepas lagi bismillah Panjang lagi tafsiran Tuan Guru Tentang bismillah <coughs> InsyaAllah Okay, show up. Did I share up? Show Terus pada Kitab muka surat 15 eh? 14 Siapa yang ada kitab muka surat 14 Masih lagi tafsir Ayat pertama Ya tu A'udzubillah minasyarakat Bismillah eh basmalah. Ayat pertama basmalah dalam Al-Fatihah. Insya-Allah. Teruskan sambil-sambil <tuh> <-zambil> kita share. <tuh> Sambungan semalam ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu uzkurullaha zikron kasira wa sabbithu hu hu bukratan wa asila. Surah Al-Azab kaitan Tuan Guru kepada surah aa, ayat basmalah ni wahai orang-orang yang beriman untuk bersyukur kepada Allah ingatlah serta sebutlah nama Allah Allah dengan ingatan serta sebutan yang sebanyak-banyaknya dan bertasbihlah kamu kepadanya pada waktu pagi dan petang Surah Al-Azab ayat 41 hingga 42. kita di kita di nasihatkan kata Tok Guru kata dalam ayat ni dalilnya Surah Al-Azab ayat 41 42 diminta kita wahai orang-orang yang beriman panggil pun kita ni dengan lemah lembut daripada Allah Subhanahu. Sayangnya Allah Taala kepada kita dipanggil secara lembut selembut-lembutnya. Wahai orang-orang yang beriman Sayangnya Allah Ta'ala kepada kita tuan-tuan Ia ni untuk bersyukur kepada Allah Ta'ala Kita diingatkan Ingatlah ya? Ingatlah serta sebutlah nama Allah Sebutlah nama Allah Dengan ingatan Serta sebutan sebanyak-banyaknya dan bertasbihlah kamu kepada Allah pada waktu pagi dan petang. al ahzab ayat 41 42. Pengguru tafsirkan ni kamu kena sebut nama aku Kamu kena sebut nama Allah. Sebut sebanyak mana yang boleh. Hendak bus hendak sebut bismillah, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Masya Allah Ataupun Alhamdulillah Tak kira Diminta kita disebut Sebut nama Allah Ta'ala Subhanallah ke Bismillah ke La ilaha illallah Allahu Akbar ke Masya Allah pun semuanya boleh Apa sahaja gerak geri kita Kata tu Guru Kalau boleh jangan lari daripada nama Allah Belaka kata. Sebab sebab itulah kita sebut ini Islam Tetapi datang makhluk perosak Hendak puang Islam ha, Dia ingatkan untuk guru ya. Ada pula makhluk perosak Tak hendak dengan Islam Pasal apa? Bila dah Islam tak ada sebutan lain dengan nama Allah Kita bersama Allah Kita dengan Allah ya. Bila kita bersama Allah subhanahu wa ta'ala tak kira keluar mana pun nak keluar rumah pun kita Bismillahitawakkal wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim bimbangnya kita di luar sana tapi kita ada Allah kita ada Allah nak menjaga kita apa yang kita bimbangkan Allah ada Allah ada di mana saja nak bergantung terus dengan Allah Taala tak ada lain tuan-tuan ya, makhluk yang kecil virus COVID-19 Allah yang buat ya, Allah yang reka Allah yang design untuk apa? untuk nak mengingatkan kita baliklah kepada Allah sayanglah kepada Allah jangan kita lupakan Allah pasal apa? Allah menunggu kita Allah renung kita bangun tak malam tu dalam Quran ada tulis ya muzammil ayat muzammil bangun malam jangan sedap kita tidur kita kadang-kadang boleh bangun malam tengok bola europe euro 2020 Allah boleh bangun tak salah tengok euro 2020 tapi ada ada time break bola sepak pun ada break rehat 15 minit takkan tak terdaya sujud kepada Allah taala minimum 2 rakaat tahajud cantik tak cantik bola bola juga tapi sujud dengan Allah taala kita tidak tinggal sayang kita dengan Allah Subhanahu taala ini kena kenung tuan ya bukan setakat sebut saja kita terus Ambil kita dengan Allah taala. peringatan Allah taala terlalu dahsyat dengan keadaan semasa sekarang kata ahli ulama sekarang tak boleh buang masa satu satu lagi Cari sebanyak mana ibadah kita buat Buat sebanyak mana ibadah yang kita mampu Untuk cari keberkatan Masa yang ada ini Dibimbangi Ini mungkin amaran kecil Takut ada satu lagi amaran yang Peringatan yang hebat daripada Allah Ta'ala Itu yang kita bimbangkan Ya, Mohon tuan-tuan share ya, InsyaAllah Kalau dapat share kan <coughs> Ada yang minta share lagi Saya tulis juga <coughs> Insyaallah. Apa saja gerak gerik kita kalau boleh jangan lari daripada nama Allah belaka. Sebab itulah kita sebut ini Islam. Tetapi datang makhluk perosak kata tu guru hendak buang Islam. Bismillah dengan nama Allah dengan nama Allah Ar-Rahman yang amat pemurah Ar-Rahim. Ha, nah, tu. Ya dengan amat yang amat kasihan belas ha, kata tok guru ni bismillah ni dengan nama Allah dengan nama Ar-Rahman dengan amat pemurah Ar-Rahim yang amat kasihan belas adalah pemurah lagi mengasihani kita sayangnya Allah Taala awal tadi wahai orang yang beriman aduh sayang Allah Taala kepada kita Kata tu Guru lagi para hadirin semua waktu dia kuliah tu. Waktu Tuhan sebut syaitan. Waktu Tuhan sebut syaitan dia sebut satu sahaja iaitu Ar-Rajim. A'udzubillahimina syaitanir rajim. Ya. Maksudnya apa? Dalam banyak-banyak nama Tuhan berpuluh-puluh yang kita panggil 99 nama Tuhan. Ya, yang kita panggil nama ada 99 nama Tuhan. Dia ambil dua nama sahaja. Dan kedua-dua nama ini elok dan sedap dia dengar belaka kata Tuhan. Apa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Yang amat pemurah Lagi amat kasihan belas Dengan nama Allah Kita hendak bubuh nama Dengan daulat Allah kah Kata Tuk Guru Kita hendak bubuh nama dengan tuah Keramat atau kebesaran Allah kah Boleh bubuh apa sahaja pun Dengan tujuan hendak menimbulkan Rasa sayang manusia kepada Allah dan merapatkan manusia dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tu tujuan sebenarnya. Tak kira apa kita membesarkan janji kita bersama dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nak tuan ke tu. apa ha, ni? Ya. Tak salah apa, tak ada lain. Hebat macam mana pun Allah hantar peringatan, convite ke, ribut ke, kita tetap dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ha, ni Bismillahirrahmanirrahim. Pasal apa? Allah Ar-Rahman, Allah Ar-Rahim. Jangan kita tinggalkan. Ya, jangan kita bergantung dengan yang lain. Kata Tok Guru lagi, terjemahan bahasa Melayu mesti mengikut keadaan semasa. Ha, bila nak diterjemah ni, kena ikut semasa. Ya, zaman sekarang ni, kena ikut. Keadaan semasa itu bermakna kita guna perkataan mana yang boleh menyampaikan maksud Tuhan kepada manusia. Maka kita gunalah contohnya macam Ambo kata tu Guru. Sebut Sokmo. Sebut selalu kata tu Guru. Perkataan Tabat yada abi lahabi watab. Ayat ini turun dari langit untuk menyumpah Abu Lahab. Untuk menyumpah kita masih lagi guna bahasa seratus tahun dahulu Iaitu perkataan binasalah dua belah tangan Abu Lahab dan binasalah dia ha, ni. ni perkataan dari dulu ya. Tabat yada abi lahabiu watab Ayat turun dari langit yang menyumpah Abu Abu Lahab untuk menyumpah kita masih lagi guna bahasa seratus tahun dahulu. Iaitu binasalah dua tangan Abu Lahab dan binasalah dia. Perkataan ini masih lagi lama. Perkataan binasa ini orang kampung tidak guna. Walaupun bahasa Melayu tetapi ia masih ia bahasa Melayu zaman seratus tahun dahulu. Orang sudah tidak guna lagi loni kata Tok Guru. Sekarang ni orang tak guna lagi macam perkataan <coughs> jebo eh jebo apa ya? yang dulu yang orang panggil gi awe beli minyak gas ini bawa jebo adik pergi beli minyak tanah bawa botol ini Ah ha, tu cakap tuan Tan. <coughs> sekarang kalau kata jebo kepada budak-budak mereka akan tanya apa dia mak jebo Zaman dulu orang panggil jebu Tetapi sekarang panggil botol ha, Dulu panggil perkataan lain Sekarang panggil botol 100 tahun lagi akan panggil apa pula Kita tidak tahu Bahasa ini 4-50 tahun atau 100 tahun Ia berubah sokmo Berubah-ubah sokmo selalu kata tu guru Sebab itu kalau adik kakak ingat cerita Ash, Ash Ashab Al-Kahfi ya. Yeah. Ashab al khafi itu pemuda-pemudi belia yang lari dari negeri kerana kerana raja negeri itu jahat tidak terdaya mereka hendak sebarkan tauhid setelah tidak tahan maka mereka pun lari setelah penat kemudian mereka masuk ke dalam gua tidur punya tidur sampai 300 tahun tertidur dia Allah cerita A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala bisufi wala bisufi kahfihi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Dan mereka telah tinggal tidur dalam gua mereka 300 tahun dengan ajaran kiraan ahli kitab dan sembilan lagi dengan kiraan kamu. Surah Al-Kahfi ayat 25. Maksudnya 300 tahun 9 309 tahun Kemudian Tuhan hidupkan mereka semula Selepas 300 tahun perut pun merasa lapar Apabila lapar salah seorang ambil duit dan beri kepada seorang Suruh pergi beli Suruh pergi cari makanan di kedai Wal yatalattaf wala wala yus'iranna bikum ahada dan hendaklah ia berlemah lembut dengan bersungguh-sungguh semasa di bandar janganlah dia melakukan sesuatu yang menyebabkan sesiapa pun menyedari akan hal kamu ayat kafi surah kafi ayat nombor 19 sambungan tadi dia beritahu beringat sikit pergi ke kedai jangan kecek jangan cakap banyak Jangan cakap hal Islam Nanti ada SB Kita semua duduk Masuk menyorok di sini Kata kawannya Ini cerita Al-Kahfi Pasal apa dia dah dari zaman lain ya, Dah 300 tahun 309 tahun ya, Start dia tidur tu Zaman dia akhirnya masuk 309 tahun zaman orang lain Hamba Allah ini pun bawa pitih Bawa duit pergi ke kedai untuk beli makanan. Dia habis ikhtiar tidak mahu orang tahu bahawa dia ni adalah gulungan pemuda. Gulungan belia dan pejuang-pejuang Islam yang lari. Sampai di kedai, dia bawa keluar. Dia bawa tubik pitih, kata tu guru. Yang zaman 300 tahun dahulu. Pakaian pula compan camping. Tok Guru panggil copotong yang kancing batu sebutir zaman 300 tahun dan percakapan dia pun percakapan dia yang jenis jebo-jebo jadi tadilah kata tu guru perkataan lama lah ya. tuan kedai itu pun tengok dari mana budak ini bercakap pun begini bila ditanya asal-usul hey awe hey adik kamu ambil pitih dari mana? Tidak ada pitih begini di negeri ini. Kamu bercakap begini seperti Datuk Nenek aku dulu. Kamu dari mana? Akhirnya terbukalah rahsia dia. Jadi yang Ambon nak sebut ialah bahasa ini ia berubah-ubah. Haa ni nak tengok. Ya. Dari pada tahun 1920 sampai 1950 sampai tahun 2000 kan berubah-ubah eh, keadaan bahasa pun Tok Guru kata mesti berubah <g Mustang Buffalo> jadi kata Tok Guru yang Ambon nak sebut inilah bahasa ini ia berubah-ubah tabbat tiada abi lahabi watab binasalah kedua-dua tangan Abu Lahab dan binasalah ia bersama surah Al-Masad ayat nombor 1 Maksudnya ayat Tabat tiada abi kita berhenti terjemah binasalah dalam dialek kelantan ya dialek kelantan kita bubuh makna begini mati dibunuhlah abu lahab itu bahasa kelantan apabila orang kelantan menyumpah kepada orang baso celako kata tu guru mampu baso dilacok ha. begitulah orang kelantan sebut jadi tabat tiada Abi Lahab Itu terjemahannya Bahasa jilat cap mati Dibunuhlah Abu Lahab Itu ha, perkataan baru ikut cakap Kelantan ha, Saya baca je Terjemahan begitu barulah Jijok molek Kata tu guru Maksudnya bernas kepada pendengar Kenapa? Kena terus pada Abu Lahab Nak mengingatkan di di ayat tabat yada abi dahabiu atap dan apabila kita terjemah kita mesti ada ilmu balaghah dalam pengajian dalam pengajian bahasa Arab ada ilmu balaghah ada nahu ada saraf balaghah ini ilmu yang menyebabkan apabila kita faham ilmu ini percakapan kita itu mudah sampai difahami. Sampai jejak ke tulang hitam kata Tok Guru. Ia ni menusuk ke dalam hati. Jadi kalau kita masih guna binasalah Abu Lahab. Watabat dan binasalah dia. Orang kampung akan duduk diam kerana tidak faham. Apa dia binasa-binasa kata Tok Guru. Benda-benda begini kita kena faham ha, ni. Banyak tujuan untuk guru ni Supaya kita mengalihkan Bahasa yang lama tu Tapi tidak menghilangkan Maksud asal Ayat tersebut ha, Biar orang zaman sekarang Faham dengan bahasa Sekarang ha, Bukan nak nak dialihkan maksudnya Maksudnya di Dijaga maksud yang lama Tapi bahasa zaman sekarang Kena ikut ha, tu. Contohnya ni lah, ayat ni jadi bismillah itu dengan nama Allah boleh juga kata Dengan daulat Allah Dengan kebesaran Allah Dengan keramat Allah Dengan keagungan Allah Katalah apa sahaja pun Asalkan guna bahasa yang tidak lari daripada maksud asal Al-Quran Bagi membolehkan masyarakat Ataupun Ataupun pelajar-pelajar kita Khasnya orang kampung Kita faham Mereka faham benda apa yang Tuhan ha, Itu tujuannya Bahasa tu kita jaga betul-betul Untuk Bagi faham Trend ataupun zaman sekarang punya Bahasa Maksud tidak akan hilang Ini kata Tok Guru Salah satu nak bap dakwah Atau nak membawa orang bagi faham Ayat-ayat Al-Quran Bahasa lama kadang-kadang budak -kadang muda tak faham Atau orang zaman sekarang tidak faham ha, Kita kena cari jalan Kena strategikan Strategikan jalan Jalan bagi faham Bismillah Itu dengan nama Allah Allah tidak kata Bizatillah Dengan zat Allah Kerana Kerana Allah tidak jenis zat serupa kita nama itu memang kena ada. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Dan ia tidak mengajarkan Nabi Adam akan segala nama benda-benda dan gunanya. Surah Al-Baqarah ayat nombor 31. Ha ni. Ya. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Dengan ia tidak mengajar, ya. Allah tidak telah mengajar. Dia telah mengajar Nabi Adam akan segala nama benda-benda dan gunanya. Ayat 31. Mula-mula ilmu yang Tuhan ajar kepada Nabi Adam, dia ajar nama. Di atas dunia ini tidak ada benda yang tidak ada nama. Semuanya ada nama. Allah ajar Nabi Adam. tu Adam kita. Di atas dunia tidak ada benda yang tidak ada nama. Mesti ada nama. Semuanya Allah telah ajar pada Nabi Adam. Dengan sebab rekaan sains Yang baru Tubik kata tu guru Keluar benda-benda yang tidak ada Nama Maka seganja diberi nama Seperti vitamin Vitamin ini benda yang baru Kata tu guru Timbul dan orang baru jumpa Sebenarnya benda vitamin ini Sudah lama Sama jadi dengan kejadian orang Dan makhluk Allah dah cipta dah Lama dah berlaku, lama dah jadi. Sama jadi dengan kejadian orang dan makhluk. Tapi dengan sebab vitamin ini, benda yang orang baru jumpa, maka dia bubuh nama. Tidak tahu hendak bubuh nama, maka dia bubuh. Maka orang bubuh nama vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin C kompleks dan semua sekali. Ini nama-nama yang sengaja direka. Kalau tidak ada nama, ia mesti diberi nama. Nah, Kalau nah, tidak, payah nak mengenal. Itu jenis yang baru. Ya, yang telah direka baru. Jadi nama yang paling mustahak diberi nama ialah Allah. Kerana Allah itu adalah tukang yang buat kita. <tuh> yang buat kita pun Allah. Dan yang membuat dunia pun Allah juga. Maka yang maka ya atau tidak kena ada nama nama betulnya nama yang betulnya ialah Allah yang orang panggil Tuhan perkataan Tuhan ini bukannya nama ia adalah gelaran orang Melayu panggil Tuhan orang putih panggil God bahasa apapun ada istilahnya masing-masing itu adalah gelaran kata Tok Guru. Gelaran dia. Gelaran Allah. Nama Allah sebetulnya ialah Allah Subhanahu Taala. Ini kena renung kita. Cina pun kena kata Allah kata Tok Guru. Orang Melayu dan orang putih pun kata kena Allah. Eh? Kena kata Allah juga. Dia sebut nama dia begitu. Kita kena sebut nama dia begitu. Tak ada lain. Allah subhanahu wa ta'ala. Sekarang Tuhan kata segala-gala perkara ini Kamu wahai manusia mesti mula dengan nama aku Iaitu nama Allah Sifat aku Ar-Rahman Ar-Rahim Yang amat pemurah Lagi amat kasihan belas ha, Ni kena renung kita eh, Apa benda yang kita buat Mesti dengan nama Allah Subhanahu Siapa letak sifat ini kepada Allah jawabnya dia sendiri yang letak dia sendiri bubuh nama dia Allah dan dia sendiri bubuh sifat-sifatnya dalam banyak-banyak nama dia ada 99 nama dia ambil dua sifat yang benar-benar menimbulkan rasa sayang kita kepada dia iaitu ar-rahman dan ar-rahim kalau istri dua orang salah seorang ada sifat rahman iaitu pemurah hati suami suami kata kata tu guru pinjam duit sikit ambo tidak ada duit isteri beri duit segera suami kata rasa hendak makan singgang hari ini isteri buat singgang selalu <tuh> suami kata saya hendak keluar tidak balik tiga hari isteri kata ya tidak mengapa abang Tiga hari atau empat hari pun boleh. Asalkan abang sayangkan. ha, ni cerita. Ini contoh. Seorang isteri lagi tidak kena sikit. Masam, monyuk, muncung. Marah-marah sok moh. Selalu. Eh, selalu dia marah-marah. Pukul tujuh pagi mesti pagi keluar. Pukul satu baru dia balik. Maknanya salah seorang isteri muka manis. Dan seorang lagi muka masam sok moh kita bagi kita sebagai suami hendak sayang yang mana macam mana comel sekalipun jika muka masam sokmo selalu macam mana comel sekalipun tetapi kalau cakap menyakitkan hati menyakitkan selalu akhirnya kita tidak ada rasa sayang kepadanya kerana apa kerana tidak ada sifat ar-rahman tidak ada sifat pemurah hati Allah bagi dua sifat Allah tunjukkan sifat tersebut Manusia ini Dia mesti otomatik tertarik dengan Orang-orang yang hatinya Pemurah Maka Tuhan hendak kata Kalau kamu sayang kepada orang yang pemurah Sikit hatinya Hati dia pemurah Sikit saja <tuh> <tuh. Yeah. Kalau kamu sayang Kepada orang yang pemurah Sikit hatinya hati dia pemurah sikit saja. Masa tengah hari atau tengah malam kamu boleh minta tolong kepadanya. Itu pun kamu sudah sayang. Aku ini, Allah ini, wahai manusia, Allah ini tidak pernah tidur. Kamu hendak minta tolong masa bila? Allah beri belaka. Allah tidak tidur pun tidak mengantuk pun tidak kamu hendak minta tolong Allah bila-bila pun boleh. Hendak panggil Allah bila-bila pun boleh. Boleh. Hendak berdoa kepada Allah bila-bila pun boleh. Hendak berdoa kepada Allah tengah malam, tengah hari, tengah ketika mul lemas, ketika apa pun Allah ada sokmo kata tu, guru. Itulah pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Guru guru terangkan, ya. Allah ni memang tak tidur, memang tak tak berhenti masih menunggu nak memberi pertolongan kita aduh ya memberi kepada memberi pertolongan kepada kita dia menunggu ya, tak pernah pun menoleh dia tetap alert dekat kita tak pernah tidur dia senantiasa senantiasa memberi pertolongan cuma kita saja yang tak beringat dengan Allah Subhanahu Selain itu, banyak lagi lah sifat pemurah Allah subhanahu wa ta'ala kata tu guru di atas dunia ini orang yang sembahyang pun boleh makan orang yang tidak sembahyang pun boleh makan orang yang tolak syariat dia pun boleh makan sedap ya? siap dapat pangkat lagi tak ikut pun Allah ta'ala tapi masih lagi dapat pangkat Masih lagi dapat rezeki Masih lagi boleh makan Allah oh, tak ganggu tuan-tuan Pasal apa? Ar-Rahman Allah tu maha penyayang Allah tu maha pemurah Tetapi di akhirat kelak Al-Rahim Yang kasihan belas Hanya untuk orang-orang yang Tolong Allah di atas dunia Dan yang tolong sokong Allah Walaupun kena marah Ataupun kena apa sekalipun Akhirat kelak Allah kenal biji mata siapa dirinya. Allah akan beri balasan syurga kepadanya di akhirat. Ha, boleh kesan kita, Allah boleh detect kita. Kita kenal Allah, kita sayang Allah ataupun tidak. Kita bantu Allah tidak dalam Islam. Allah kesan kita. Ha, tu dia ada. Hebatnya Allah SWT. Pasal apa? Allah maha mengetahui. Yang mana tidak ada butir kata perkataan Allah dulu Allah bubuh dia di dalam neraka Allah eh, Seumur-umur hidup dia tak ada pun dia dengar Allah Ta'ala Masih lagi tentang hukum Allah Ta'ala Sikit pun tak nak tengok Sikit pun tak nak sebut nama Allah Ta'ala Perkataan bubuh ni maksudnya apa? Allah campakkan terus eh, Sorry lagi lah Tak ada sorry-sorry lagi tak ada maaf lagi Allah terus campak kena itu ke. apa sombongnya dia dengan Allah taala waktu dalam dunia ni ha ni patutnya dengan keadaan semasa yang hebat ni perlu pertolongan Allah perlu pergantungan dengan Allah tapi dia bergantung dengan makhluk ha itu yang kemurkaan Allah taala terus menerus yang mana tidak ada butir kata perkataan Allah dulu Allah bubuh dia di dalam di neraka mintalah maaf kepada Allah eh, kerana Allah mintalah maaf kerana aku ini reti kasihan pada orang yang kasihan saja maksudnya apa minta mohon ampunlah kepada Allah pasal apa Allah tu maha pengampun Allah tu maha mengasihani dan Allah juga tidak reti kasih sayang kasihan kepada orang yang tidak reti kasihan kepada Allah Maksudnya apa? Dia tak ada wab sayang dengan Allah Ta'ala Pun Allah pun tidak akan Terima dia Sebab dia tak ada langsung kasih sayang Allah Ta'ala Allah dah bagi macam-macam nikmat Kadang-kadang dia tak reti nak membalas Ataupun Bukan Allah nak balas pun Ada wab syukur kepada Allah Ada wab ingat kepada Allah Ta'ala Ini. Ini tidak reti Kasihan kepada orang yang tidak reti kepada Allah dahulu sebab dia gabung kata tu guru dia reke ya, Allah gabungkan Ar-Rahman untuk dunia dan Ar-Rahim untuk akhirat dua-dua ni Allah gabung satu untuk dunia satu lagi untuk akhirat di atas dunia ini hatta kinzir di dalam hutan itu pun boleh makan dan boleh minum sehingga gemuk Gedempul kata tu guru. Gemuk metong. Beranak sekali 10 ekor atau 15 ekor keluar. Itu sifat Al-Rahman. Ni datang kinzir. Biawak di dalam beluka. Ya. Biawak dalam rok kata guru. Cacing di bawah batu pun boleh makan belaka. Tapi akhirat kelak siapa yang melawan Allah tahulah Allah akan bakar dengan api. Yang taat kepada Allah, Allah beri kepada dia syurga. Syurga ini abadi sebagaimana neraka itu abadi. Syurga juga abadi. Kekal. Syurga tu pun kekal, neraka tu pun kekal juga. Tapi yang kita bimbang apa? Masuk syurga, Alhamdulillah. Tak mati-mati yang kita bimbang paling dahsyatnya ialah masuk neraka pun tak mati-mati. Itu yang kita bimbang. Sebab apa? Dalam neraka kena seksa. Bila diseksa, kita tak mati-mati. Bakar macam mana pun tak mati-mati tapi pedih dia. Azabnya tak terkira. Itu kena renung kita. Mohon kepada Allah Ta'ala. Jangan kita sampai lalu ataupun dekat pintu-pintu neraka. Tu yang lepas mayang kita zikir, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Kerana apa sifat Allah atas dunia ini sangat baik. Ya? Allah tidak pilih bulu. Itulah Ar-Rahman. Allah tak pilih siapa-siapa. Dia tak pilih orang Islam, dia tak pilih orang kafir. Semua yang Allah bagi tapi di akhirat kelak Allah akan pilih orang yang setuju dengan dia. setuju dengan Allah. Allah beri syurga. Itu ialah sifat ar-rahim. Jadi ar-rahman maksudnya yang amat pemurah dan ar-rahim yang amat kasihan belas. Ar-rahman untuk dunia, manakala ar-rahim untuk akhirat kelak. Ha ni kena ingat kita. Hasilnya kata tu guru, orang yang tolong dia, orang yang tolong Allah, Tuhan ya, orang yang tolong Tuhan maka Tuhan akan tolong dia di akhirat. Dia akan pilih orang yang tolong dia. Allah tidak ya, eh, Tuhan di atas dunia, ya, eh, Tuhan di atas dunia, kita ini tidak akan fras, tidak akan putus angin ataupun terkilan atau berputus asa daripada menyokong kerja Allah Taala macam mana susah pun macam mana penat jerih atau dibenci orang sekalipun oleh kerana akhirat kelak kita mempunyai harapan tinggi harapan yang tinggi untuk Tuhan layan kita dengan baik maka di atas dunia ini naiklah semangat kita bahkan kita naik kasihan belas pula kepada orang yang melawan kerja-kerja Allah Subhanahu Wa Taala Kasihannya orang ini, pitih dia nampak banyak di dalam poket. Nampak pandai menulis dan membaca. Tetapi kenapa lawan Allah? Akhirat kelak bagaimana? Dia fikir ataupun tidak. Kita kasihan kepada orang yang melawan menyebabkan semangat kita bertambah-tambah lagi walaupun ditentang ketika kita bekerja untuk Islam. Kerana kita yakin 100% bahawa Tuhan ini tidak berbohong apabila dia berjanji di akhirat. A'udzu billahi minasyaitanir Wallazina amanu wa 'amilus solihat, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha anhar khalidina fiha abada wa da' wa'adullahi Wa man asbath asnaqu minallahi qila. Orang-orang yang beriman serta beramal soleh kami akan masukkan mereka ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai mereka kekal dalamnya selama-lamanya sebagai janji Allah yang benar dan siapakah yang lebih benar perkataannya daripada Allah Taala surah an-nisa ayat 122 orang mukmin akan diberi syurga di akhirat kelak maka yang kita meletakkan harapan terlalu tinggi kepada Allah Taala agar memberi syurga kepada kita oleh sebab itu kita tidak boleh fras dan kita tidak boleh ada ruang untuk putus usaha daripada bekerja untuk Allah Ta'ala. Para hadirin ini semua hasil daripada apa yang kita Tuhan sebut iaitu Ar-Rahman dan Ar-Rahim. InsyaAllah tak akan panjang lagi tafsiran Bismillah. Kita, kita akan masuk Ar-Rahman dan Ar-Rahim. InsyaAllah esok mudah-mudahan dah masuk isyak eh insyaallah mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa mengenai Allah taala <coughs> eh, kita akan teruskan esok yang terbaik datangnya kepada Allah taala yang lemah daripada saya sendiri kita sudah yang surah al-fatihah auzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim iyyaka na'budu surah al-fatihah A'udzu billahi minasy rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wasahhi ajsadana wa nawwir qulubana wa, wa sabbir imanana wa ahsin a'malana wa sirzaqana wa ila alkhairi qaribna wa anishar yamina wa qdi awadina fid din wa dunya akhirah. Ya Allah panjangkan umur kami, sehatkan badan kami. Terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami. Dekatkan kami kepada kebajikan Jauhkan kami daripada kejahatan Tunaikan hajat kami Tahassanna bizil wajjabaru Watasamna malakut dahal Lazi la yamud israfan al-bala Wal waba inna ka'ala kulli syahin kari Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Masya'Allah la yasukur Bismillahirrahmanirrahim Masya'Allah la yasrifu Suwa'Allah Bismillahirrahmanirrahim. masyaallah man kana min nimatin fa min Bismillahir Allah. Bismillahirrahmanirrahim. masyaallah la yati bil hasanati illa Allah. masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallam rabbil alamin. Insyaallah terima kasih pada masjid Baitul Amin Pucung bagi ruang untuk kuliah online insyaallah. Jumpa lagi bulan depan insyaallah yang terbaik datang daripada Allah Allah Taala yang lemah boleh saya sendiri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh insyaallah